Salatu wassalam Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, di malam ini kita bersama-sama lagi dalam kuliah mingguan kita, iaitu kuliah herba, dengan satu tajuk yang menarik pada malam ini, iaitu baik di luar, bagus di dalam. Subhanallah, kerana dalam banyak-banyak herba yang Allah SWT ciptakan di atas muka bumi ini, ada satu herba yang sangat istimewa. Herba ini telah merentasi zaman, merentasi waktu yang begitu panjang. Ada penelitian mengatakan ribuan tahun telah diguna dalam pengubatan Ayurvedik di India. Ada yang telah mengatakan bahawa ribuan tahun digunakan di China dalam ubatan tradisional Cina, dan dalam masyarakat kita juga kita gunakan. Jadi itu dikenali sebagai pokok Centella asiatica. Centella asiatica ini, atau orang kenali dia dengan pokok pegaga, atau Indonesia panggil pegagan juga. Ya, nama saintifiknya Centella asiatica. Suatu herba yang sangat-sangat baik, tetapi jarang sekali diperkatakan orang kerana mudah didapati. Kadang-kadang ni kita berfikir yang susah dapati itulah yang terbaik. Kalau ada di tepi rumah kita, kadang-kadang kita lihat itu seperti tidak harga. Jadi oleh sebab itulah pada malam ini mari kita mengungkap kelebihan herba pegaga ini dalam tajuknya baik di luar, bagus di dalam. Pegaga ini, yang pertama sekali kita tengok bentuk pegaga ini. Kalau kita tengok bentuk pegaga ini, kita namakan dia itu dengan Doctrine of Signature. Apa itu dinamakan Doctrine of Signature? Iaitu bentuk. Bentuk dia memberi kabar untuk apa dia diciptakan Allah. Ini kita kena observe, kita kena alert. Bisa kita tengok ada jantung pisang seperti jantung manusia. Memang benar orang buat jantung pisang tu untuk buat jantung. Kita tengok ada pokok-pokok yang berwarna merah yang ada hubungan dengan kekurangan darah, tekanan darah tinggi. Ini kesemua disebut sebagai Doctrine of Signature. Bentuk dia menceritakan kenapa dia dijadikan. Menarik. Ya, cara pengecaman pada warna. Ada pula kita lihat ada duri. Pokok yang ada duri. Duri menunjukkan bersifat diuretik, memudahkan kencing. Jadi oleh sebab itu kalau kita lihat pada pokok pegaga ni, apa yang kita lihat? Kita lihat pada daunnya itu adalah seperti dua belahan otak manusia. Dua hemisfer otak manusia. Jadi dia memang digunakan sejak daripada zaman-zaman dahulu sampai sekarang untuk kegunaan otak manusia. Digunakan untuk perawatan neuro, ya, untuk masalah saraf. Dan salah satunya banyak digunakan pegaga ini untuk stroke. Ya, untuk perawatan saraf. Jadi kalau ada seseorang itu mempunyai masalah lupa, demensia, Bell palsy, ya, dia stroke sebelah, atau dia ada sawan, ya, kemudian dia jadi Parkinson, ya, jadi kesemua penyakit neuro ini boleh dirawat dengan menggunakan pegaga. Jadi kalau begitu maka pegaga ini kelebihan khasiatnya itu banyak pada otak. Jadi di dalam produk kita ada Radi IQ. Salah satunya dimasukkan pegaga. Viradi Super ada pegaga. Ya, ni misalnya Radi IQ. Apa kekuatan pada Radi IQ ni? Pegaga. Ginkgo biloba.
ada kismis, ada tin, ada buah kurma. Jadi daripada kesemua herba-herba ini, dia adalah digunakan. Salah satunya ialah pegaga untuk perawatan untuk otak manusia. Kita membayangkan tadi, daun daripada pegaga ini adalah seperti otak manusia. Subhanallah. Jadi yang terkait lagi, bila kita menggunakan pegaga ini untuk menguatkan ingatan. Sebab apa? Tidak semua orang mempunyai makanan otak yang cukup. Kita boleh bagi kepada fizik seseorang, tapi otaknya kita tak dapat makanan. Dia mempunyai kelemahan, di mana dia punya penghafalannya lemah, ingatannya lemah. Kalau sudah tua dia panggil demensia. Ya. Kemudian bagi anak-anak yang kita katakan Attention Deficit Disorder, ADD, maka tak boleh fokus. Sebab apa? Ini juga ada kelemahan di otak yang kita boleh rawat dengan pegaga. Kita boleh gunakan pegaga. Jadi kalau pegaga itu, maka pilihannya ada 3, yang mana satu nak guna ni. Ni pegaga tulen 100% pegaga. Yang ini pegaga yang dicampur, disinergikan dengan herba-herba yang lain. Jadi kalau anak-anak kita nak cadangkan guna pegaga, kita tidak ambil ini. Kita tak ambil bentuk minuman botani pegaga, tapi kita ambil minuman daripada coklat koko yang dimasukkan dengan pegaga. Dan dalam penelitian itu, dia akan tulis begini. C. Centella, A. Asiatica, E. CAE. Jadi kalau kita bicara tentang pegaga ini, orang akan memperkatakan CAE dia. CAE, bahasa Indonesia. Ya, di mana CAE ini Centella extract. Centella extract. Maksudnya ekstrak daripada pokok centella. Kalau ini ekstrak centella, CAE. Kalau ini ekstrak juga, tapi ekstrak air. Ada perbezaan di antara kedua-duanya ini. Kalau yang ini, maka sangat terbaik untuk fibroid. Centella anti peradangan. Anti peradangan, anti sakit dan anti kegelisahan. CAE itu anti kegelisahan. Sebab itu kalau kita ambil Radic IQ ini, dia digunakan untuk kegelisahan, orang yang anxiety. Orang yang susah tidur pada waktu malam, ambil juga Radic IQ. Sebab itu ada pernah dalam Pak Haji merawat orang, ada satu orang daripada Iraq. Dia datang dulu ke tempat kita di Shah Alam. Dia mencari ubat fibroid. Bila dia cari ubat fibroid ni, bagikan Radic IQ. Dia kata, ni apa ini? Coklat. Jadi kita tak faham. Jadi pada asalnya dia tak mau ambil. Dia kata terpulang. Kalau percaya silakan. Sebab apa? Sebab di sini ada pegaga. Baik di luar, bagus di dalam. Jadi dia belilah, dia ambil lah. Kemudian dia menghubungi balik. Betul dia kata. Fibroid tu jadi kecil. Ini satu benda kebenaran yang kita bawa bukan pada masa kita, tetapi sejak melewati zaman-zaman yang diamalkan pengobatan ini. Jadi subhanallah, berapa banyak orang yang ada fibroid dan cyst tak perlu operation. Kenapa nak perlu operation kalau ada yang boleh mengecilkan? Yang boleh lebih mengecilkan itu, yang boleh mengecilkan pula satu yang
kita sudah jadi functional food, fungsional food. Minuman coklat. Coklat itu kan ubat penenang. Dark chocolate. Black chocolate. Black chocolate pula. Dark chocolate dengan black chocolate. Dia ada apa? Flavonoid. Yang boleh menenangkan saraf. Lihat ya. Ini Pak Ji nak bagi, nak fahamkan kepada mereka yang sedang ikut sedang ikut kuliah ini. Ada satu produk kita, makan dia anti-rat. Semua orang tahu. Anti-rat untuk jadi sebagai pelawas. Tetapi kenapa makan anti-rat tidak jadi lawas? Sebab apa? Sebab dia stres pada waktu malam. Bila seorang itu stres pada sebelah malam, maka anti-rat tu dia tak boleh nak cuci usus itu. Jadi oleh sebab itulah maka dia guna e-spray. E-spray itu nak boleh bagi tidur. Tidur itu relax, rest. Maka bila dia rest, dia relax, itu menyebabkan anti-rat itu berfungsi. Cuba kita lihat. Anti-rat yang ada ketikanya orang makan tak berfungsi, itu disebabkan apa? Disebabkan tidur malamnya itu tidak berkualiti. Bila kita ambil e-spray, dia akan membuatkan orang itu boleh tidur malam dan bagi anti-rat lawas. Bersih. Itu adalah di antaranya. Fungsi e-spray itu penenang. Di mana ada penenang? Dalam koko, dalam coklat. Penenang. Semua orang menyatakan bahawa coklat itu adalah herba penenang untuk jantung. Maka bila dia ada herba penenang, bahan penenang, di dalamnya ada pegaga. Pegaga jadi pelawas. Pegaga itu akan jadi lawas. Jadi bila kita ambil dia, dia lawas. Sebab apa? Sebab dia dapat ketenangan. Kenapa pegaga itu dimixkan dia dengan coklat? Sebab nak dapat rasa ketenangan. Jadi yang dikatakan CA ini tadi ni, dia adalah yang boleh mendatangkan anti kegelisahan. Ini anti kegelisahan. Ya. Jadi kita kata dia anti kegelisahan ni untuk insomnia, supaya tidur malam. Dan dia gelisah pada esok hari. Kita nak tengok kita ni dapat deep sleeping atau tidak. Ada orang kata ya, dia boleh dapat deep sleeping. Deep sleeping ada dua syarat. Pertama, mudah tidur. Kalau tidur tu susah, itu bukan nama deep sleeping. Yang kedua, bangun dia tidak ada beban dalam kepala ni. Itu namanya deep sleeping. Dan tidak ada ngilu-ngilu di badan kita. Sakit-sakit di badan kita tidak ada. Malah dia jadi fresh. Itu baru dia katakan deep sleeping. Sebab deep sleeping ini, dia sampai kepada proses self-repairing. Rest, release, rest, regeneration, refunction. Ngilu-ngilu badan kita itu hilang. Ngilu-ngilu badan ini orang yang tak dapat tidur malam. Kalau orang bekerja shift, sakit sendi. Pramugari yang naik kapal terbang, naik pesawat antara negara ke negara, mereka tak tidur. Bertolak sini siang, sampai di sana pun siang. Ngilu sendi. Sebab apa? Sebab dia tak dapat tidur untuk restkan dia. Jadi kalau dia lama begitu, dia jadi jet lag. Kerana perbezaan itu, dia jadi lemah. Itulah yang menyebabkan kenapa kita perlu sesuatu yang boleh menenangkan saraf kita. Neuro. Bagaimana dia nak menenangkan saraf kita? Kita perlu kepada CAE tadi.
iaitu daripada pegaga. Bila hati kita tenang, maka luka mudah sembuh. Selalunya orang kata pegaga ni untuk ubat luka. Betul. Tapi yang lebih tepat bukan ubat luka, tetapi ubat yang membantu untuk luka itu sembuh cepat. Macam mana kita katakan pegaga itu boleh membantu luka itu sembuh cepat? Sebab dia beri kesan penenang. Jadi dengan orang itu menjadi tenang, luka cepat sembuh. Orang yang stres, lukanya lambat sembuh. Orang yang tenang, gembira, lukanya cepat sembuh. Begitu. Jadi oleh sebab itu ketika dia mengambil pegaga ini, dia baik di luar untuk luka yang boleh dilihat. Luka pada kulit kita boleh kita lihat. Bagaimana berlakunya penyembuhan yang cepat akibat daripada kita ambil daripada herba pegaga ni. Cepat sembuh. Sebab dia memberikan kesan penenang. Sebab tu orang kata vitamin C mempercepatkan kesembuhan. Sebab apa? Vitamin C memberikan kesan penenang. Jadi kunci dia dekat sini, kesembuhan di kulit itu ialah kerana senangnya hati orang yang sakit itu. Bagaimana orang itu nak senangkan hati? Dia kena dapat tidur. Apabila dia dapat tidur, dia bangun hilang dengan tenang. Ya, sabar ya, sabar. Jangan ubah siaran anda. Siaran terkendala sebentar. Jadi itu di antaranya. Baik. Jadi alhamdulillah kita boleh faham. Ya, kita boleh faham bahawa apabila tubuh badan itu rest, luka akan cepat sembuh. Jadi itu adalah di antaranya. Sebab itu ketika orang membicarakan tentang gamat, kenapakah gamat itu boleh mempercepatkan kesembuhan luka? Kenapa pegaga boleh mempercepatkan kesembuhan luka? Sama saja. Dua soalan yang ditanyakan, satu pada gamat tripang, satu kepada pegaga. Tapi jawapannya satu. Apa dia? Kerana kedua-duanya mempunyai chondroitin. Apa itu chondroitin? Jadi chondroitin ini, dia adalah bahan yang tolong untuk mempercepatkan luka itu sembuh, menyambung. Jadi jika begitu, apakah dengan kita mengambil gamat itu boleh menenangkan fikiran seperti kita mengambil herba pegaga? Betul. Gamat itu dibelah perutnya itu, diambil dalamnya itu ubat penenang. Ini Pak Ji sharekan kita punya silah ya. Kita boleh sharekan di sini bagaimana kita tunjuk di Pulau Pangkor. Boleh kita sharekan? Okey, nanti kita cuba sharekan dekat sini. Jadi berartinya tripang itu mendamaikan. Sesuatu yang mendamaikan mempercepatkan kesembuhan. Kenapa orang kena penyakit kencemaran ni jadi gangren, susah nak bertemu? Kenapa orang kena kanser susah bertemu? Gelisah. Jadi menyelesaikan masalah kegelisahan inilah ada pada yang bernama pegaga. Centella acetica yang bahannya aceticoside. Dia ada aceticoside, dia ada bermacam-macam lagi bahan aktif yang ada di dalamnya. Cuma apa yang nak sampaikan dulu, bahawa pertama dia untuk otak, untuk ingatan, menguatkan ingatan. Okey, kerana kita tengok daun
tadi juga seperti itu. Dan yang kedua, dia juga digunakan untuk luka. Baik di dalam, baik di luar, bagus di dalam. Luka di luar, kesihatan otak di dalam. Itu yang pertama. Yang keduanya, kelebihan dia sebagai ubat penenang. Di sini dah kita hantar kat situ, boleh tengok di dalam Telegram ya. Telegram ini dah ada dihantar ke situ gambar. Itu juga penenang. Jadi artinya pegagal juga penenang. Jadi kalau orang tu nak cepat sembuh luka, dia mesti tenang. Jadi kena cari satu bahan yang boleh memberikan ketenangan pada seseorang, akan cepat berlakunya kesembuhan. Itu yang pertama yang kita faham. Baik. Bagaimana pula kalau luka dia dalam kepala? Stroke. Pak Ji dah sebutkan bahawa pegagal dikenali dalam pengobatan Ayurvedik, TCM, pengobatan Siddha, pengobatan daripada Pakistan, daripada Yunani. Cerita dia, pegagal ni boleh digunakan untuk neuro. Neuro salah satunya ialah stroke. Berpasi kita gunakan dia. Dan apa artinya ini? Dia sejenis herba panas atau herba sejuk? Dia herba sejuk. Herba yang kita panggil dia sebagai penawar. Istilah kepada herba sejuk ni, orang panggil dia penawar. Jadi kalau dia sejuk, boleh tak pegagal ni kita nak gunakan untuk batuk? Ya sudah pasti boleh. Dan kalau kita nak supaya dia lebih sejuk, kita rendamkan dia bersama dengan gula batu. Satu uncaan teh ini, ya, satu uncaan teh ini kita rendam dia bersama dengan gula batu. Okey. Satu hal yang Pak Ji sebut, jangan guna air panas. Guna air mineral biasa. Kita ambil air mineral yang 500 ml ataupun ambil yang 1.5 liter. Boleh? Ya. Jadi kita tak perlu guna gelas. Ya, kita hanya buka sini dan kita perlu masukkan saja. Ya, kita perlu masukkan dia ke dalam ini dan kita biarkan dia sampai dia keluar warna. Okey, kalau sebesar ini, kalau sebesar ini, air 1 liter ini boleh gunakan 2 atau 3. Lagi pekat, lagi bagus. Kita nak guna tu air pertama tu. Ya, air yang pertama. Baik. Ini ada soalan herba untuk lepas bersalin. Sebentar lagi kita akan masuk. Sebab kita ada keluarkan ubat bersalin. Dan ubat bersalin, di dalam set bersalin itu ada masukkan pegagal. Cuba kita tunjuk set bersalin kita. Ini dia punya pegagal. Ya, cukup kita buat begini saja. Nanti kita minum. Sebab kita nak ambil air yang pertama tu. Air yang pertama itu yang mempunyai bahan ampaian yang paling tinggi. Mudah tidur. Masukkan dia ke dalamnya ini gula batu. Masuk sikit gula batu dalamnya. Ubat batuk. Jadi kalau kita batuk terutama waktu malam, ya, itu, atau kita batuk pada waktu siang tetapi yang ada mukus, yang ada lendir, berartinya apa? Berartinya panas. Jadi oleh sebab itulah maka kita buat begini. Masukkan gula batu. Tengok dia dah mula berubah. Jangan masukkan yang panas. Jangan masuk air panas.
Kemudian kita minum sikit-sikit. Jadi sebaik-baiknya masukkan gula batu. Atau boleh masukkan madu lebah. Ini lagi menarik. Tuangkan sikit saja dah cukup. Tapi eloknya masuk gula batu. Ya, sebab kalau kita masuk madu lebah ni dia sikit panas. Kalau kita masuknya gula batu, dia sejuk. Dia mengekalkan sifat sejuk dia. Itu di antaranya. Gula batu sama seperti gula merah, sejuk. Madu lebah sifat panas. Sama seperti gula putih, sifat panas. Jadi sifat itu menentukan. Jadi kita buat begini. Benar, lepas wanita itu bersalin, banyak yang luka. Luka daripada peranakannya yang luka. Macam mana cara untuk menyembuhkan luka? Luka di luar, luka di sebelah dalam. Maka salah satu pengobatan luka ialah menggunakan pegaga. Pegaga itu adalah ubatan luka yang terbaik. Sebab apa? Salah satu Pak nak sebutkan juga, wanita lepas bersalin ni, yang pertama dia takut nak pergi buang air besar. Kerana dia mendapat pil besi, zat besi tadi yang diberi, menyebabkan dia sembelit. Pegaga melawaskan. Itu yang antaranya. Dan ada satu hal lagi, bahawa pegaga ni adalah anti peradangan. Jika kita kata anti peradangan ni, satu perkara yang besar ialah penyakit buasir. Di mana dia berak berdarah. Bukan mudah untuk nak berhentikan orang yang berak berdarah. Sebab berlaku peradangan dalam ususnya. Jadi macam mana nak stop dia? Stopnya adalah pegaga. Minuman botani pegaga. Untuk nak menghentikannya. Termasuk orang yang kurang darah, anemia. Kenapa orang tu jadi kurang darah? Sebab dia berak berdarah. Jadi sebab itu dia kena gunakan pegaga. Dan biasanya kalau orang itu dia kurang darah, dia kurang oksigen, hipoksia. Dia jadi seolah-olah seperti dia sakit jantung, tapi dia bukan sakit jantung, dia kurang oksigen. Jadi bila dia kurang oksigen itu, kerana apa? Kerana pendarahan. Dan pendarahan dalam perut ni cukup bahaya. Orang masuk skop dia, masuk ikut mulut, disuruh telan untuk lihat. Dan macam mana nak berhenti dia sangat susah. Dalam bentuk pengkaedahan pengobatan lain. Tapi kalau bentuk pengobatan herba, yang terbaik untuk menghentikan pendarahan di dalam perut ialah pegaga. Pendarahan dalam usus adalah pegaga. Jadi oleh sebab itulah maka orang yang ada puasir, kita gunakan ini. Kita gunakan pegaga. Tetapi kalau peradangan membentuk fibrosis, apa jenis ketumbuhan, tumor dan sebagainya, maka gunalah radi IQ. Guna radi IQ. Ini adalah pegaga. Jadi itu yang kita lihat nanti. Baik. Cuma di suatu sudut, bagaimana kita nak menerangkan orang bahawa radi IQ ni ubat untuk anti fibroid, mengecilkan dia punya fibroid. Dua cara. Yang pertama, dia kena coba dalam masa 1 bulan, dia pergi test, saiz fibroidnya akan kecil. Makin kecil dan hilang. Satu. Ya, mudah pula cara dia minum seperti dia minum coklat. Hancur minum, sedap,
tapi di dalamnya ada khasiat. Itu di antaranya. Boleh tak ini untuk kita gunakan untuk puasir? Boleh, tapi lebih efektif kalau kita gunakan minuman botani pegaga. Itu di antaranya. Baik. Kita juga ingin menjawab tentang luka di dalam kepala. Setiap saat dalam tubuh badan kita ni akan luka. Ada luka di jantung, ada luka di otak, setiap saat. Dan kita perlukan herba untuk menyembuh luka-luka dalam tubuh badan itu. Apakah dia luka herba yang untuk menyembuh luka tu? Itulah radi IQ dalam otak. Sebab itulah bagi setengah orang, Pak Jidah sebut dah, kita test pada diri kita sebelum kita bagi orang lain. Kita test apa? Kita minum tengok. Kalau ketika kita minum sakit di bahagian kepala kita, berarti bahawa ada kapilari kecil yang telah luka otak kita. Cepat, ambil terus. Sebab risiko untuk stroke telah ada. Cuba kita lihat nanti, orang yang akan stroke, kita bagi dia ambil radi IQ dulu. Dia akan sebut, dia akan sakit dalam kepala dia. Jika dia berhenti, berarti nanti kita akan dapat perkabaran dia akan stroke. Wa na'udzubillah. Jadi apa yang harus dilakukan bila ambil itu? Dia kena ambil terus. Sampai hilang kesakitan yang kepalanya itu. Sebab sakit itu menunjukkan bahawa terdapat luka. Sebagaimana kita guna iodin, kalau luka kita sapu. Sakit tak? Pedih tak? Pedih. Dekat perut macam tu juga. Kalau luka, sakit. Begitu jadi kepala sakit. Nah, itu di antaranya. Bagaimana dia digunakan untuk menguatkan ingatan, untuk sakit stroke. Dan seterusnya ialah jantung. Hari ini kita mendapati bahawa keadaan yang berlaku di keliling kita, ada orang kata sebab dia ambil vaksin, ada orang kata kesan daripada dia kena COVID dulu. Tapi cerita dia kena serangan jantung. Dia tak boleh berjalan jauh dah. Kalau berjalan jauh pun dia rasa penat. Kenapa berlaku demikian? Apakah obat yang kita nak gunakan? Dia mesti ambil pegaga. Jadi pegaganya mudah saja. Ada di bawah rumah kita. Ada di tepi-tepi, di ladang-ladang, di tepi rumah kita. Ada. Boleh tak kita ambil? Ya boleh. Bagaimana digunakan? Ke semua. Daripada akar sampai ke daunnya. Kita ambil guna. Itu sebagainya. Cumanya kita ambil dia, kita keringkan. Kering kalau boleh dianginkan. Jadi berartinya jangan kena pada cahaya matahari. Dikeringkan, dianginkan. Ya, kemudian dipotong kecil-kecil. Maka itu dijadikan sebagai bubuk, sebagai serbuk. Kalau ini sudah lengkap. Subhanallah. Bila kita sudah masuk begini, ya, kita masuk begini, kita minum sekali saja air dia. Tak perlu kita masuk ulang lagi. Kalau kita masuk ulang lagi pun boleh. Tapi kita nak air yang pertama tu, yang mempunyai bahan yang jadi obat tu. Ya, sebab itu kita ada di sini berapa? 4, kata salah 4 bungkus, ada 10, 40. Murah saja. Jadi oleh sebab itu maka kita minum. Lepas kita minum, ampas dia. Digunakan, kita perah airnya, kita letakkan di mata. Dia menerangkan mata. Kenapa? Karena kolagen. Ya, pegaga mengandungi kolagen. Sebab tu dia mencantikkan kulit. Dia mencantikkan rambut. Dia mencantikkan kuku. Sebab dia ada apa? Dia ada kolagen. Kita ambil dia punya pegaga tersebut, letakkan. Karena mata kita ini pun ada kolagennya. Letakkan dia jadi sejuk saja masuk. Dan aceticoside atau aceticosida itu bahan antibiotik untuk demam.
juga digunakan. Jadi pegaga juga digunakan untuk orang yang ada demam dan ada jangkitan kuman di mata dia yang berwarna merah. Mata merah. Cuma satu saja, jangan digosok-gosok mata tu. Letakkan saja ini, biarkan. Hilang. Satu hari saja, esok dah makin 50% dah hilang. Kalau kita gosok-gosok gitu, dia merah. Itu kelebihan dia. Jadi air ni kita minum satu hari. Ya, satu hari dan esok masih elok lagi. Tapi satu malam ya, tidak boleh lebih daripada itu. Kelebihannya ialah salah satunya peradangan di ginjal. Peradangan di ginjal. Macam mana nak tengok orang tu ada peradangan di ginjal? Kencing kerak. Kalau waktu malam kencingnya kerak, itu peradangan di ginjal. Lagi-lagi sampai dia jadi berbuih. Air kencing itu menjadi buih. Jadi sebab itu, kalau begitu, masukkan sedikit garam dalamnya. Ambilkan sedikit garam bukit, sedikit je di ujung ni. Masukkan ke dalam. Ya, supaya dia jadi efektif untuk kita minum dan dia tidak akan kencing pada waktu malam. Sebab apa? Sebab selain daripada itu juga dia memecahkan batu karang. Kita minum ini, kalau ada batu karang di buah pinggang, di ureter, di pundi kencing, pecah. Dia keluar batu karang tersebut. Menggunakan apa? Menggunakan pegaga. Dan kalau ada peradangan di ginjal, ini biasanya terjadi orang yang nak kena cuci darah, hemodialisis. Jadi dia ambil ini. Sebab apa? Pegaga tu dia repair. Dengan syarat orang tu belum lagi menggunakan mesin hemodialisis. Dia ambil dia punya selalu. Tetapi kena masuk sikit garam. Kenapa kita perlu masuk garam? Jika tidak, dia memperbanyakkan kencing. Dia herba yang bersifat diuretik. Setiap herba yang bersifat diuretik, anti-inflamasi, antiparetik, anti demam, anti hipertensi, anti untuk darah tinggi. Sesuatu yang herba bersifat diuretik. Tetapi kalau kita minum sebanyak ini, yang patut kita minumnya itu, kalau kita kencing terlalu banyak, disebut sebagai poliuria, maka akan berlaku kekeringan di ginjal. Akan berlaku peradangan balik. Jadi sebab itu, maksimanya selalunya kita minum 500 ml. Kalau orang itu sudah ada masalah ginjal. Kalau orang itu tidak ada masalah ginjal, dia tak akan bagi simptom apa. Cumanya, kalaulah sesuatu herba kita ambil, botanika, apa-apa juga herba, kapsul ini kah, kapsul tiba-tiba sakit pinggang, ketahuilah bahawa banyak kencing, bersifat diuretik, perlukan garam. Sebab tu kalau kita pergi ke Aceh, makanan orang Aceh, mesti ada garam. Dalam makanan orang Aceh tu, dia kena ada ikan asin, kena ada garam, kena ada garam tu yang paling penting. Garam itu sunnah Nabi. Sunnah Nabi. Nabi mengambil garam sebelum makan. Untuk mengimbangi cairan dalam tubuh badan. Jadi oleh sebab itulah maka bila kita ambil pegaga, kita kencing memang lawas. Memecahkan batu ginjal. Untuk prostat juga boleh. Selain daripada temu mangga atau temu pau kita gunakan. Juga boleh guna untuk prostat. Itu adalah antaranya. Kemudian seterusnya, untuk orang yang ada darah tinggi. Untuk orang yang ada kencing manis. Sebab kencing manis itu, dia efek dia, yang pertama, tubuh akan jadi asid, asam. Yang kedua, darah akan jadi kental.
Bila darah kental, dia jadi hipoksia. Dia kurang oksigen. Macam mana nak tambahkan balik oksigen dalam tubuh badan kita? Tangki oksigen kita ialah centella, adalah pegaga. Sebab itu pegaga ini 20 herba terbaik dunia. Dia dalam ranking 20 herba terbaik di dunia. Dia bukan digunakan di antara satu abad ke satu abad, satu zaman ke satu zaman. Dia sudah melewati pelbagai zaman. Cuma kita tak nampak spesialnya. Sebabnya kita tidak nampak. Sebab kita tak pernah mengkaji. Jadi bila kita ambil ini, dia menyejukkan badan. Menyejukkan badan. Orang dulu nak azan, nak baca Quran, supaya mempunyai pernafasan, dia minum pegaga yang dimasukkan dengan gula batu. Dia biarkan semalaman, dia minum besok. Itu nafas panjang. Mukosa dia tu keluar habis. Expectorant. Pengeluar kepada mukus di dalam tubuh badan kita. Jadi itu kita gunakan dia untuk peradangan di ginjal. Nah, sekarang kita sebut tadi pasal darah tinggi. Sistem kardiovaskular. Darah tinggi, jantung, ginjal. Itu adalah antaranya. Jadi subhanallah, kenapa kita tidak mahu berbelanja, menghadiahkan sesuatu yang terbaik untuk diri kita? Dengan harga yang kita makan ini tidak setara dengan harga organ yang ada dalam tubuh badan kita. Jantung, ginjal. Dua itu saja sudah tidak boleh diperbandingkan. Ya, kita tak boleh berbanding. Bukan dua, satu pun tak boleh dibandingkan dengan obat. Masalahnya, kenapa? Kerana kita tak ambil iktibar. Ambil iktibar daripada perjalanan orang dahulu. Sebab itu kita mengembara. Mengembara untuk melihat, mencari hikmah. Sesuatu penggunaan bagi masyarakat di sesuatu buah negara. Ini bukan ada hubungan dengan akidah. Kalau yang kita pegang akidah itu, ya betul. Itu dibawa oleh para rasul. Kita ambil daripada para rasul. Tapi ini daripada pengamalan. Yang dikenali juga sebagai dipanggil Gotukula. Gotukula itu nama glamour. Itu di antaranya. Jadi kita boleh gunakan juga untuk mata. Sebab dia ada kolagen. Untuk rambut juga boleh gunakan. Ya. Kemudian dia juga baik untuk sistem kardiovaskular, sistem urinary, sistem pernafasan. Banyak sekali ni. Kita gunakan wanita lepas bersalin untuk luka di luar dan luka di dalam. Untuk orang yang ada sakit kulit boleh digunakan. Dan apa juga yang dinamakan baik di luar, bagus di dalam, itu artinya merangkumi kesihatan luaran dan juga dalaman. Yang terakhir sekali, orang buat dia kosmetik. Kosmetik daripada pegaga. Hampir syarikat, perusahaan-perusahaan besar di dunia memasukkan sentral estetika di dalam ubatan kosmetik mereka. Sama ada dibuat sebagai cleanser, toner, atau dibuat sebagai moisturizer. Semuanya ini adalah kerana dia memperbaiki kulit. Jadi pegaga ini kalau kita makan dia pun dia memperbaiki kulit. Kalau dibuat bentuk krim, kita sapu, juga efektif untuk perawatan kulit dan juga luka. Jadi subhanallah, kalau kita bicarakan tentang pegaga ini, satu keperluan. Ya, dan termasuk juga untuk jangkitan kuman. Infection yang
berlaku. Jadi termasuk juga dengan orang yang mempunyai masalah kejiwaan, kita boleh gunakan pegaga sebab dia bersifat sejuk. Cuma Pak Ji cadangkan supaya kita gunakan apa? Kita gunakan dia punya gula merah, gula batu kita gunakan. Itu di antaranya. Baik, ada sikit lagi ya. Pak Ji nak menceritakan lagi tentang pegaga ini. Selain daripada dia menyembuhkan luka ya. Okey. Juga seperti mana yang Pak Ji sebut, kata kita ni ada stres oksidasis. Stres oksidasis ni kita kena cerita oksigen, singlet oksigen yang pecah satu, dia jadi radikal bebas dalam tubuh badan kita. Cara nak keluar dia kena guna pegaga. Ya, keracunan yang kita kena keluarkan dia dengan menggunakan pegaga. Itu di antaranya. Dan kalau dalam penelitian ini yang Pak Ji baca ni, banyak penelitian orang menceritakan tentang serangan strok selepas serangan strok, sebelum pencegahan. Tapi macam mana kalau orang tu dah kena strok selepasnya itu? Maka selepasnya itu kita ambil daripada pegaga juga. Ini kajian cukup kuat. Tuan-tuan boleh lihat nanti dalam internet, banyak menceritakan tentang pengkajian CAA ini di antaranya. Masya Allah. Ya, kemudian dia juga sebagai ubat tahan sakit. Yang ni Pak Ji dah sebutkan, dia adalah sedatif. Orang senggugut. Ini pun macam sakit gigi, ambil ni. Orang senggugut, ambil ini. Senggugut tu sakit ketika kedatangan bulan. Ya, sebab dia pegaga itu ada sedatif dia. Ada bahan untuk anti sakit dia, bahan untuk tahan sakitnya. Itu di antaranya. Kemudian dikatakan juga pegaga ini dikatakan dalam pengkajian kepada tikus. Tikus ini diberi bahan yang boleh merosakkan liver dia, merosakkan hati dia. Lepas dia bagi bahan untuk merosakkan hatinya, kemudian dia bagi CAA ini, iaitu pegaga tadi. Hati tikus yang diberi dengan pegaga tidak dirosakkan oleh kimia yang diberikan untuk merosakkan hatinya. Ini satu pengkajian yang sangat dahsyat. Kalau orang tanya kat kita, apa dia herba detoksifikasi yang paling kuat dalam pengobatan kita? Dia adalah pegaga. Jadi sama juga dengan tadi kita duduk sebut tentang anti gelisah. Ya, bahawa orang yang mempunyai masalah hati ini dia gelisah. Dia agak cemas. Dia agak kurang tenang. Sebab bukan dia tak tenang itu kerana dia tak beriman, bukan. Dia tak tenang itu kerana masalah liver. Ya, ini yang kita boleh lihat kenapa kita perlu mengambil minuman botani pegaga. Okey, ini ada satu lagi ya yang ditemui. Pegaga ini adalah untuk menguatkan vena. Dia ada arteri. Satu lagi vena. Arteri itu nak bawa darah elok keluar daripada jantung pergi ke organ. Vena nak bawa balik darah-darah yang digunakan itu, darah yang mempunyai toksik, darah yang mempunyai kesan-kesan itu yang kita nak keluarkan. Kalau itu lemah, vena itu lemah, berartinya keracunan juga tak keluar. Itu orang kata blood circulation. Jadi macam mana nak bagi vena ni kuat? Salah satunya dalam kajian mendapati ajaib ya. Selalunya kita tengok untuk menguatkan arteri. Tapi ada satu lagi yang kita kena fikir ialah vena perlu dikuatkan. Bagaimana cara menguatkan vena? Inilah untuk membuang racun itu keluar. Masya Allah.
Itu di antara. Baik, itu yang telah Pak Haji jumpa lah daripada kita memerhati. Ya, kita telah pun mempunyai tempat pegaga yang semua yang tuan-tuan pernah pergi dah dahulu ni. Tempat pegaga yang begitu kita menanamnya berpuluh tahun. Ditanam oleh orang kampung. Tujuannya untuk dibuat teh, dan kita ada satu lagi namanya cordial. Ini cordial. Ini. Nah, jadi kalau kita lihat ini, kalau kita lihat cordial ni, ini juga untuk ubat batuk. Yang ni tidak perlu dicampurkan dengan air. Terus ambil dia satu sudu, minum terus. Ubat puasa juga gunakan ini. Pecah batu karang juga yang ini. Menggunakan daripada cordial pegaga. Baik. Sangat menarik. Apabila cordial pegaga kita ini tak seperti yang dibuat oleh orang lain. Mereka mengambil pokok pegaga, lalu mereka rebus. Air itulah yang dijadikan sebagai air cordial. Kita tidak. Pokok pegaga itu dikisar, bukan direbus. Dikisar sampai jadi hampas, sampai jadi air. Maka air yang bercampur dengan hampas itulah yang dihaluskan di dalam satu filter yang halus ini. Dan kalau tuan-tuan lihat dekat sini, kalau kita buat di rumah kita, cuba kita ambil sikit pokok pegaga, kita blendkan dia, masukkan air, kita masukkan dekat sini. 1 jam kemudian, dia akan turun ke bawah. 1 jam kemudian, ampas-ampasnya semua akan turun di sebelah bawah. Jadi, macam mana ampas ini tak turun? Dia perlu kepada bahan, dia panggil bahan emulsi. Bahan ini banyak yang tak halal. Sekarang dia ada dalam kod I110. Kebanyakan bahan pembaur ini di dalam makanan tidak halal. Ya, dia buat daripada haiwan. Ada yang buat daripada tumbuh-tumbuhan tapi sikit. Nah, yang inilah yang menjadi rahsia kita. Bagaimana kita nak buat supaya pegaga, ini Herbarozel, macam mana supaya dia jadi sebati begini? Dia tidak jadi mendak di sebelah bawah. Kena guna emulsifier. Emulsifier banyak yang haram. Sudah tu, bagaimana jalan keluar kita? Jalan keluar kita gunakan Arabic gum. Bila kita gunakan Arabic gum, dengan otomatisnya dia akan bertukar jadi akali. Jadi sebab itu kita boleh minum untuk mengakalikan tubuh. Misalnya orang ada gout, kita bagi dia. Sebab apa boleh hilang gout itu? Sebab anti radang. Ya betul, anti radang. Tapi dia sifat akali. Jadi itulah kegunaannya. Jadi oleh sebab itulah maka bila kita ambil, ya, pertama kita tak guna sumber yang haram. Kita tak guna sumber yang haram. Yang paling bahaya sekali dalam pembuatan cordial ini, ya betul, kelang tu kelang orang Islam. Orang yang buat tu orang Islam, tapi gurunya bukan orang Islam. Satu. Yang kedua, dia sendiri pun tidak tahu. Dia bukan ada barang tu sekarang ni ditulis ini serbuk babi, gelatin babi, tidak ditulis. Semua tulis dalam bentuk kod. I120, I160, I153. Dia tulis begitu. Kalau orang itu tidak tahu, tak ada ilmu di dalam pembuatan, hanya ada ilmu buat saja. Dia tak tahu ilmu bahan. Dia hanya belajar daripada tempat dia pernah bekerja dulu. Begitu buat kicap, sama. Begitu kita buat cordial, benda yang sama. Jadi elok. Sebab dia belajar, dia berguru. Tapi dia tak belajar tentang apa bahan yang ada di dalam pembuatan tersebut.
boleh atau tidak, halal ataupun tidak. Yang ini menjadi agenda kita bersama. Orang kata, apa salahnya kita minum kopi? Begini misalnya, kopi radik 24 gram sekarang ini, tapi kita tulis 23 gram juga. Sebab apa? Asalnya kita nak ubah juga 24 gram. Kita tulis 23. Asal kita letak 24. Jangan kita tulis 24, kita letak 23. Lebihkan. Supaya kita tak bertanggungjawab di akhirat kelak kalau boleh. Nanti dapatkan itu tuan-tuan bila letak timbang, dalam timbangan itu akan jadi 24. Tertulis 23. Jadi ini sebenarnya telah kita mempraktikkan. Isa kata, kita tulis 60. Ya, 60. Orang tu ambil satu hari dua. Sebagai contoh. Tiba-tiba dia dah ambil dah tu 30 hari. Sepatutnya habis lah sehari dua kan. Jadi lebih ada dia punya satu biji ni. Dia terlupa bila hari dia ambil pada hari yang pertama. Dia terlupa. Dia akan kata tidak cukup satu. Kurang satu. Sebenarnya bukan kurang, lebih satu. Ini dipraktikkan sejak pada awal lagi. Di kilang kita, kalau kita tulis 60, mesti setkan pada mesin itu 62. 61, 62. Supaya jangan sampai kurang pada bahagian orang. Biar kurang pada kita, lebih pada orang. Jadi oleh kerana kopi ni jadi perkara besar, maka kita berfikir bahawa kita tak boleh letak 23 saja. Letakkan saja lebih 24. Yang berat ni, kita pegang berat. Sebab apa? Sebab kita takut ketika mesin yang packkan itu, tiba-tiba yang masuk 22,5. Macam mana kita nak perbetulkan itu? Jadi kita ambil langkah proaktif dengan kita menambahkan. Baik. Jangan kita fikir kita minum kopi itu seperti kita minum kopi satu benda yang halal. Tahu tak kita bahawa dalam kopi itu apa dimasukkan? Jarang orang tahu. Kopi kalau nak bagi sedap, dia kena masuk lemak. Lemak haiwan. Antara yang bagi lemak ialah tulang. Tulang apa? Masuk tulang lembu, tulang babi. Tujuan dia untuk menaikkan lemak itu. Untuk menaikkan lemak. Jadi sebab itu ada berapa banyak yang telah ditangkap bahawa kopi itu adalah kopi yang tidak halal. Sebab itu ada peraturan dekat Malaysia ini, kilang kedai kopi tiam. Kopi tiam ini kedai kopi lah. Bila dia nak dapat sijil halal, dia kena menyamak semua mesinnya. Sebab apa undang-undangnya begitu? Sebab kebanyakannya. Kedai kopi yang kita duk makan yang enak-enak tu, dia masukkan sumber lemak. Paling orang kita tak tahu. Jadi itu adalah di antaranya yang banyak sebutkan. Di dalam pembuatan begitu kita tidak tahu mana yang halal, mana yang tak halal. Maka menjadi wajibul waqti, kewajipan semasa kita keluarkan kopi halal. Kita keluarkan. Kita seru orang untuk gunakan yang halal. Tapi kalau dia menolak, kita tak ada daya upaya. Sepatutnya dia memberikan support untuk mendapatkan barang-barang yang halal ini. Kita keluar daripada sumber yang halal. Kita tak guna E110. Kita tak guna emulsifier, bahan pembuat daripada yang haram. Kebanyakannya, subhanallah,
maka siapa yang nak support kita? Siapa nak bantu kita? Kalau orang Islam sendiri tidak sudi untuk membantu. Jadi subhanallah, itulah dia sedikit kuliah pada malam ini, iaitu baik di luar, bagus di dalam. Iaitu Centella Estetika, atau dikenali sebagai Gotokula, atau dikenali juga sebagai Antanan, Pegaka. Jadi ini dalam bentuk teh, yang ini kita dah boleh minum dah. Cukup dah kita minum. Lepas tu kita ambil ampasnya itu, letak kat mata ni satu. Dah, dia pun cukup dah. Tapi kalau nak bagus lagi, guna gula merah, gula batu, simpan, minum pada hari esok. Ini juga bentuk gagal. Dan untuk anak-anak kita, jangan lepaskan Radi IQ. Untuk kita sendiri, cuba test. Adakah sudah berlaku kerosakan di kepala kita? Minum, sakit atau tidak? Kalau tak sakit, alhamdulillah, teruskan minum. Benda yang baik ini. Bagi ibu-ibu ada fibrosis, terbaik. Mudah. Caranya mudah. Dengan hanya mengambil Radi IQ saja sebagai terapinya. Baik di luar, bagus di dalam. Terima kasih semua atas kesudian bersama dengan Pak Haji pada malam ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.